Kanak-kanak perempuan 11 tahun yang hilang selepas terjun di Sungai Kampung Lokut Menggatalah Sabah ditemukan lemas. Mayat kanak-kanak kurang upaya itu dijumpai pukul 6.30 petang semalam. Mayat Indah Tawasil ditemukan pasukan penyelam di dasar sungai kira-kira 25 meter dari lokasi mangsa dilaporkan hilang. Divers itu telah bersignal bahawa mangsa tadi itu mereka telah menjumpai, tapi dia tersangkut dalam satu objek yang sangat kritikal di dalam, sebab kedalaman lebih kurang 6 meter, kurang 18 kaki. Mayat mangsa kemudian diserahkan kepada pihak polis untuk tindakan lanjut.